Selamat pagi semua. Hari ini kita bertemu lagi di Semenyih Jamboree tahun 2015. Demikianlah, saya rasa hari ini perlombaan agak tough dengan kehadiran 1000 lebih orang dan dengan jalan yang begitu sempit, saya rasa starting point pun sudah takut. Okay. Saya harap tiada accident berlaku dalam trail ini dan sila nikmati video ini. Okay, bye. Hai. Ya lu. Hai. Eh, jangan rekod tu aja tu lah. Sorry tu. Tak masuk harum dia ke dalam. Tengok belakang. Morning. Ya. John Lu ah. Ah, tu tu. Wah, kong sini kan. Eh, meh meh. Hei. Wah. Ben. Wah. Dia lah. Ha? Tu. Makin lah, saya memang sih. Halo, ni ah. Airport, semua tim tu ada. Kamu kamu tu. Beri cepat gunting itu chicken look. Pandai pasang minum, pasang minum, pakai mereka depan. Saya lock sana lagi, tak boleh pindah. Leh, tengah. Okay, thank you. Pagi ni tak lagi. Ya laluan. Okay, banyak lagi ramai kau. Target podium hari ni. Ada kita ni daripada persatuan kembang
Kereta, oi. Thank you.
oi, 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 oi. Thank you.
Thank you.
Okay. Sorry, hilang momen. No, balik cah. Ah. Oh, view. Ah. Hey, 哎。
嗨。
Thank you.
Thank you.
sorry. Thank you, man. Thank you.
开。
Tadi pelajar dah aku. Ni ada dengan mana? Yang kali ni. Dua orang ni. Yang tadi tu belok kat terus eh. Ha. Tapi masuk kamera tak apa. Hey.
First woman, come on, push. Terima kasih. Hi.
Sorry. Thank you.
Hai hai. Ayo hai hai hai. Lagi satu. Lagi satu, lagi satu, lagi satu. Hei, Jun. Hai. Macam? Tak ada gambar. Kau tak ambil gambar, nanti Jun ni dengan aku. Sempat tak gambar? Sempat. Ayo. Eh, top 30 ya? Top 30, go, go, go. Eh, 9 km ha? Eh, 9 km ya, Tommy. Berat, Tom, berat. Oh.
有，有，有。好，等一下，你们等下翻一下这边看呢，看我一下子爆胎啊。等一下，我们在撒泡那边密。是啊。把手好好。在撒泡那边密啊。啊，叫我，有camera的，啊，叫。不是，你在哪里？那个撒泡呢？叫。撒泡呢？啊。 Thank you.
Ya, lain sudah nampak. Oh. Ini dah masuk dua malik. Ini dah pergi dua malik.就是用一样的路啦，就是啊，感觉到那个商场，哎，上PCC有，我讲的，啊，我其实那个那条路来的，啊，对，路很差的，嗯，变道路，路变，后面都没有，嗯，这边不傻，那这没进来啦，啊，是吧？干嘛的？我们走错没办法，啊，应该有拖拐了。